Sebab tu dia ada. Buka leka dia, dia buat pembagian tu. Satu untuk diri, memang sunat kita makan ya. Sebab tu. Yang kedua untuk, untuk apa? Untuk hadiah. Yang ketiga untuk sedekah-sedekah tu, untuk pakaian miskin. Maka hadiah tu untuk orang, memang untuk orang kaya. Jadi orang kaya tak boleh makan sedekah lah. Tapi dia pun boleh makan atas hadiah. Tak buat ni rakam biasa. Allahu a'lam. Tu Nabi pun dia tak boleh makan sedekah, tapi kalau makan atas hadiah harus buat. Kalau kita tak nak bagi hadiah tu boleh juga lah. Kita kalau kata nak skip hadiah ni boleh ke? Dia kata kalau nak, nak skip nak bagi hadiah tu boleh ke? Boleh kalau salah. Dia menjadi. Dia bukan sepertiga tu termasuk dia hadiah tak, tu. Tak mesti itu pada afdal. Pada afdal. Pada afdal. Syarat pada korban ni kita sedekah walaupun sedikit. Hak lain kita balik makan ke semua tak nak salah. Lepas. Tapi syarat kena sedekah mentahnya sikit berlaku atas pol yang muktamad. Wajib sedekah mentah walaupun sedikit. Hak lain semua kita ambil balik makan. Harus. Tapi syaratnya korban tu korban sunat. Nah, bukan korban yang nazar atau wajib. Yang wajib. Wallahu a'lam. Oh, bukan yang mereka ikut 1, 3, 1, 3. Ada, ada. Tak perlu. Itu masalah. Masalah akbar. Kalau nak akbar lagi. Semua bagi. Tak. Makan hak yang makan agak-agak sekali makan saja kita ambil. Yang paling abdul lagi kita makan hati. Nah, kerana Nabi makan hati, hak lain kita sedekah semua. Itu hak tu yang paling abdul. Tapi kalau nak, kalau kata kurang tu abdul juga, kita bagi 3 bahagi. Kita buat 3 bahagian. Satu untuk makan,